Bukan susah lah. Empat markah tu mungkin hanya satu subtopik lah mungkin dia akan tanya sama ada energy, charging. Kalau dia nak tanya C efektif pun boleh juga je kalau dia nak tanya. Tapi it's a good thing kalau you tahu C efektif. Sebenarnya you akan senang nanti dekat chapter ni. Saya buka dekat sini. Ada tak? Tapi ada. Okey, ni JPU ni. Nanti saya bagi kat you all. Okey, kalau you tengok elektrostatik hanyalah 13%, kapasitor 4%. Nanti yang paling banyak ni lah the next chapter 15%. So that's why this chapter nanti kita akan panjang sikit lah. Electric current and direct current. Ya, yeah, dia akan guna banyak formula Ohm's law, ada kekor banyak lah. Okey, lepas tu yang lain 13, 13, 13, 13, 6, 4, 8. Forward lah, forward ke S1A, P2. Okay. So ini, so JPU ni so untuk rujukan you lah. So maknanya mana satu yang you kena tengok. Tapi ini masih lama, saya nak kena cari yang baru sebab yang ni 2018, sebab dia ada paper satu lagi. Sepatutnya tak ada paper satu, tapi yang ni dia punya paper dua ni sama je dengan yang baru ni. Okay, so ramai dah ada dalam ni dah. Tak ada lagi tu. Okay. Aiman ni kenapa ideal ada pula ideal? Ideal pun tak ada. Okay, so masuk kepada question number 5. So kita stop number 5. Okay, a full charge of capacitor. So we have C and then we have 6 micro. So this is a charge Q. So macam mana nak tahu dia C ke charge? You look at the unit. So the unit give you adalah farad, yang ini adalah coulomb. So ini adalah charge lah. The capacitor have been discharged to the resistor 100 ohm. So they give you R. Determine the potential difference. So they ask you to find V. And okay, so dalam soalan ni dia bagi you C, Q, R. So they ask you to find V. So kalau kita tengok yang okay, chapter ni start dengan number 11. C equals to Q over V, yang ini energy, yang ini adalah formula untuk discharging sebab dia tak ada satu. Kalau ada satu, charging. And then ini adalah ER. ER tu apa? Dielectric constant. Mesti tahu beza ER, E dengan E naught sebab ramai yang tak faham yang ini. ER dielectric constant. E dengan E naught, dua-dua nama dia permittivity, tapi E ni kalau ada permittivity of dielectric material. E naught we call it as dielectric free space. C naught adalah untuk bila dia dekat air sahaja atau vacuum. C naught equals to E naught A over D. C equals to ER, ER C naught. So yang ini adalah berlaku masa ada dielectric. Okay, kalau you tengok pada formula ni, so yang kita sekadar cari adalah V. So kita ada C, kita ada Q. So bolehlah guna formula ni nombor 11. So saya guna nombor 11. Nombor A, C equals to Q over V. So V sama dengan Q over C. So Q is given 6 times 10 negative 3 bagi dengan C 12 times 10 negative 6. Make sure ya unit you tu, you punya prefix tu betul. 6 power of negative 3 divided by 12 power of negative 6. So you dapat 500 lah. So 500 volt. Okay, number A settle. Number B, time constant. So dia suruh cari tau. Okay, so kita tengok kepada ni kita nak cari tau. So tau sama dengan apa formula yang ada kat sini. So kalau you tengok dekat sini, dekat nyawa ni, nombor 11 sampai nombor ni, yang ada tau hanyalah dekat sini. Okay, yang ini bukan tau tau, yang ini adalah time over RC, time over RC. So maksudnya dekat sini langsung tak ada formula tau. So formula tau, time constant, you kena hafal lah. Iaitu tau equals to RC. So ini hafal wajib. Sebab dia tak ada bagi you dalam formula, list formula. So please hafal yang ni.
So R is given 100, C 12 times 10 power of negative 6. So you akan dapat 100 times 12 power of negative 6. So 1.2 times 10 power of negative 3. Dan unit dia adalah tau, unit dia time. Time adalah unit dia second. Okay, settled. Number C, time taken is just 20% left, charge left in the capacitor. So, dia suruh cari time, T. Ha, jangan confuse antara time constant dengan time. Time constant, simbol dia tau ni. Time is the T, T biasa yang you cari. So, it's just 20% charge left, Q lah, charge Q in the capacitor. So, ini adalah proses discharge. Ha, sebab perkataan left, perkataan discharge. So, kita akan menggunakan formula yang ada time. So, kalau awak tengok dekat formula ni, mana formula yang ada time? Okay, formula yang ada time adalah ni, 13 dengan 14. So, kita nak guna yang mana? So, kalau you nak guna, ya disebabkan dia adalah discharging, so you akan guna number 13. Ha, discharging, yang ni, number 13. So, tahu ya, ingat beza ya antara Q tu. So Q equals to Q naught exponent negative T over RC. Okay, boleh tak? Diam lah. Boleh medium. Okay, boleh ya dengar ya. Dengar medium. Oh, ada. My brother. Okay, dekat awak punya least constant tu dia tulis macam tau. Sebenarnya bukan tau, itu adalah time ya, T. Okay, so sekarang ni, saya nak cari ni, time ni. Inilah yang saya nak cari. So, saya kena settlekan yang ni. Okay, mana nak dapat Q, Q naught semua ni? Okay, kalau awak baca balik tadi, dia kata, find the time taken is just 20% of the charge left. Meaning your final, the difference between Q and Q naught, this is your final, this is your initial. So your final left only 20% from the original charge. So kita boleh buat dalam bentuk 20% times Q naught, which is 20% left from the original. Okay, Q naught exponential negative time, we want to find RC is given here, ini RC, ini kat RC. So 1.2 times 10 negative 3. Okay, so dari sini 20% ni saya kena tukarlah kepada nilai. So 20 divided by 100 times Q naught, Q naught exponent negative T over 1.2 times 10 negative 3. So Q naught and Q naught can cancel. Sebab dia sebelah-sebelah. Dan dua-dua ni darab, dia tak ada plus. Kalau ada plus tak boleh. Sebab dua-dua ni darab. Ni hasil darab, ini pun hasil darab. So Q naught, Q naught can cancel. So this one get 0.2 exponential negative T over 1.2 times 10 negative 3. So how to cancel exponential? Ln both side. So ln 0.2 ln E negative T divided by 1.2 times 10 negative 3. So kita cancelkan ni. So yang ini bawa dia ke bawah ini. Bawa, kalau ln ni kita bawa dia ke bawah. So ln 0.2 negative T 1.2 times 10 negative 3. So you get negative time. Yang ini darab lah. So darab ln 0.2 akan dapat negatif. Ln 0.2 times 1.2 power of negative 3. So you get negative 1.93 times 10 power of negative 3. Negative, negative cancel. So your T adalah dalam bentuk 1.93 times 10 power of negative 3 second. Boleh tak ni? Ha. Lon ni pernah belajar kan Lon? Maths? Nah. Nah, Major. So ln E dapat 1. So this one yang apa dia ni, yang power dia ni kena bawa turun bawah. So that's why kita akan dapat bentuk macam ni. So yang ni darah naik atas, so you akan dapat negatif-negatif. So you akan dapat jawapan macam ni.
Ramai yang tak boleh buat yang inilah kot sebab dia ni, yang ni tak faham yang ni. So tengok ini, ini berapa persen yang tinggal. Kalau 2% letaklah 2% daripada original. So original nanti boleh cancel, so you don't have to find the original. Kalau dia kata, kalau soalan, sebab ada soalan pasir, dia keluar, dia kata the time taken is just 20% charge reduce. Kalau dia kata 20% charge reduce, maksudnya yang sini bukan tinggal 20% tau. This one akan tinggal 80%. Sebab dia kata yang reduce 20%, so yang tinggal 80%. So bila baca soalan, you have to read the question carefully lah. Because kalau dalam case ni 20% left. Left tu maksudnya yang tinggal, saki baki. So that's why your final adalah 20%. So this is your final. Tapi kalau dia kata reduce by ataupun loss by, dia hilang, hilang, hilang 20%. So you kena tolak lah 100%. Okay, boleh tak? Boleh. Okay, saya masuk kepada question number 6. Okay, question number 6 adalah graf. Okay, lukis graf ni tak susah sebab apa, you hanya perlu hafal 4 graf je. Dan graf you hanyalah depend pada situation. So kalau charging, Q meningkat. Kalau discharging, Q menurun. So you ada 4 graf je, you ketahu. Q, Q, I, I. Okay, so ini graf apa dia minta ni? Ini dia minta graf I. So untuk charging dengan discharging. So you pecahkan kepada 2. Kepada 2. So ini charging. Ini discharging. Okay. So kita akan ada ni, yang ini adalah Q. Mesti ada, I. Sebab I kan, I ampere T second. So ingat ya, current the one that passing through resistor. So di proses, bukan passing through, proses dia tanya, proses kapasitor. So the one that passing through resistor adalah sentiasa decreasing. So your I is always decreasing but not touch zero. And then you letak sini tau, sini 0.37 I0. Kena ya, compulsory for you to put tau ni. Tau ni kena letak time constant. Discharging dia akan terbalik. Kenapa terbalik? Because the current is moving in opposite direction. So terbaliklah. So ni T second. So you buat dia decreasing jugalah. Dia mesti tend to zero. Okay, ni negative I naught. Oh sorry, ini I naught. So yang ini you punya tau, tau you adalah 0.37 I naught. Okay. Alright. So graf ni katalah you buat terbalik, ini pergi sini, ini pergi sini pun diterima sebab ini I just showing direction. Direction boleh dua, clockwise atau anti clockwise. Okay, macam mana nak hafal yang 0.37 ni? Okay, dia macam ni sebenarnya, dia 100 tolak 37, you dapat 63. So kalau nombor besar ni, ini adalah increasing, 37 ni decreasing. So saya hafal macam tu lah, saya hafal 1. So kalau untuk proses Q, Q naik kan macam ni kan, Q. Q lawan T. So ini dia naik tau, so ini 63%. So 0.63 Q0. So untuk meningkat mesti 0.63. Kalau menurun 0.37. Okay, boleh? Boleh madam. Madam, kalau kan dia 0.371 kan, kita kena letak boleh tak 371 ke? 37 je, 37. 37 je, okay. Okay, masuk kepada question number 7. Ini yang ada perkataan battery remove, tak ada battery remove. Ni saya rasa saya dah cerita kan yang pasal without battery dengan ada battery. Saya dah cerita ke belum? Dah ada lah ni. Ni atas tu.
Okay. Dah, madam. Okay. Ah, wujud dah angin ni. Okay, capacitor have empty capacitor 6. So maksudnya this is empty capacitor. So the capacitor ni dia boleh simpan capacitor sebanyak ni 1.2 microfarad. The capacitor ini connected to 12 volt battery. So ini you punya V lah. So bila dia connected, dia akan charge up. So dia ada charge yang tersimpan. With the capacitor connected to a battery, a slam of dielectric material insert between the plate. As the result, 2.6 times 10 power negative 5 Q of additional charge flow. So maksudnya this one is not Q final tau. Ini adalah additional charge. So ini adalah Q add. So jangan, bila baca soalan don't get confused. Dan jangan tak faham, ni lah English lah ni. Ini masalah English. Additional is not final. Additional you added. Ha, maksudnya. Okay, through the battery and on the other plate, calculate the dielectric constant. So they ask you to find ER. Okay. So yang ini adalah perkataan yang paling penting sebenarnya awak nampak adalah yang ini. Connected to battery, dia masih lagi connected to a battery. A slam of dielectric insert. So ini adalah case weak battery. Maksudnya dia ada power supply. Maksudnya dia ada orang supplier, masih lagi ada orang yang tolong dia, tolong dia, tolong dia. So when we talking about still ada power supply, ada battery, so the V will become constant. E akan constant. Kalau ingatlah, kita ada kapasitor, kita ada battery. So when we add slam of dielectric, the electric field here, dia tak akan berubah, dia akan constant. Sebab dia ada power supply, dia ada orang yang tolong dia. Dia lain dengan kes dalam dalam kuliah. Dalam kuliah, you cabut bateri. Bila you cabut bateri, tak ada siapa nak supplier you. You tak ada supplier. So bila you tak ada supplier, so you punya E akan reduce. So tolong ingat yang itu. So yang ni saya tak tahu lah you nak bayangkan apa. Kalau saya sekarang ni kita bayangkan kita ada jual macam nampak peti ais kan. Jual peti ais dalam dia ada susu, Farfetch. Sebab apa tak tahu. Okay, so maksudnya orang beli-beli, so you punya E makin berkurang. Itu kalau tak ada supplier. Bila you ada supplier, you punya E constant. Maksudnya orang beli, orang ambil you punya barang, so supplier you isi balik. So you tidak berkurang you punya E. E you sentiasa je. Sebab dekat you punya peti ais tu boleh simpan 10 kotak susu je. So maksudnya supplier hanya boleh isi 10. Dia tak akan increase. Dia tak boleh nak increase. Okay, so E constant, V constant, D pun akan constant lah sebab dia adalah add kan. Okay, so the question ask you to find ER. So kalau you tengok pada equation kepada list formula, ER hanya wujud dekat dua tempat. Dekat number 15, dekat number 15 and number 17. I cannot use 15 because we don't know E dengan E not. E not tahu dekat ni, E I tak tahu. So saya akan guna number 17. So saya akan guna nombor 17 iaitu C equals to ER C naught. Apa beza C dengan C naught? C naught ni adalah wind air ataupun at vacuum. Kalau C ni bila you dah add dielectric. Maksudnya ini C baru, ini C lama lah. Ini C without dielectric. So saya nak cari ER. So jadikan ER sebagai subjek C over C naught. So, saya ada C tak? C baru tak ada. Saya tak ada. C not ada? C lama ini? 1.2 times 10 power of negative 6. Itu adalah C lama. C original dia. Okay. So, macam mana saya nak cari C baru? So, ada dua caralah. Okay. Cara paling senang sebenarnya you terus guna formula yang you tahu. So, dia ada Q. So, kita boleh guna formula Q. C, kita tahu formula dia adalah Q over V. Q naught over V naught. Okay, sebabkan C sama dengan Q over V, C sama dengan Q over V. Apa yang constant tadi? V. Maksudnya I boleh potong V dengan V. So saya akan dapat Q over Q naught. Kenapa cikgu boleh potong V? Sebab dia ada bateri. Bateri ada V constant. So saya bolehlah buang V. Okey. Boleh tak setakat tu? Boleh, madam. Okey. The next one, C
Saya nak cari Q lama tak ada, Q baru pun tak ada. Okey, apa yang saya tahu pasal Q baru? Q baru adalah Q lama tambah Q added. Sebab kita ada Q added 2.6 times 10 power on negative 5. So, saya boleh buat Q naught tambah 2.6 times 10 power of negative 5 over Q naught. Okay, so maksudnya sekarang ni, untuk saya settlekan ER, saya hanya perlu cari Q naught lah. Kalau saya guna formula C ni, so saya kena cari C, saya kena cari Q naught. Banyak tau, you akan jalan kerja you panjang lah. So, kalau you guna yang ini, you hanya perlu cari Q naught je. Bila you dah dapat Q naught, you masuk terus dapat nilai. Okey, macam mana nak cari Q naught? Nak cari Q naught mestilah berdasarkan C naught. Okey, C naught sama dengan Q naught over V naught. Sebab ini initial, naught ni refer to without dielectric. C naught you dah ada, dia dah bagi tahu tadi C original dia 1.2. So 1.2 times 10 negative 6. Q naught nak cari V naught, dia dah bagi tahu voltage dia adalah dia guna bateri 12 volt. Ya, 12 volt. So it's 12 volt. So you can get the Q naught here. So 1.2 power of negative 6 times 12. So you akan dapat 1.44 times 10 negative 5 coulomb. Sebab apa coulomb? Charge. Siapa jumpa charge? Mr. Coulomb. Jangan buat F lah apalah. Macam-macam nanti merepek buat-buat. Ingat, charge Coulomb. Charge Coulomb. The first thing you belajar adalah charge. Siapa jumpa? Mr. Coulomb. That's why kita panggil Coulomb's Law. Okay, so you dah dapat ni. Malah masuklah kat sini. 1.44 times 10 power of negative 5 plus 2.6 times 10 power of negative 5 divided by 1.44 times 10 negative 5. 6 power negative 5 divided by 1.4 power of negative 5. So you get the answer is 2.81. Tak perlu ada unit. Kenapa tak perlu ada unit? Because charge and charge. Charge coulomb, coulomb. Cancel, cancel, no unit. Okay, boleh? Boleh, madam. Boleh. Okay, boleh. Ini adalah kalau dia adalah case with battery. Katakanlah saya tukar dia case without a battery. So bila without the battery, yang constant E akan berkurang, V akan berkurang. Yang constant adalah Q. Kalau awak ingatlah. Okay. So kalau soalan macam ni, masih lagi guna ER equals to C over C naught. Okay, gantikan je. Q over V over Q naught over V naught. So the one that I can cancel actually Q. Jangan cancel V because Q is constant. Charge yang constant. So terbalikkan dia akan jadi V naught over V. So dia terbaliklah V naught over V. So kalau dia bagilah, saya ada pasti ada soalan macam ni. So bila tengok soalan, tengok siapa constant. Without battery, Q constant. With a battery, V yang constant. So cara macam ni lagi senang lah. Sebenarnya ada je cara lain. Cikgu, saya nak cari C dulu. Saya nak cari C naught, saya dah ada. Cikgu, saya cari C. Okay, macam mana awak cari C? Awak guna formula C equals to Q over V. You cari Q lama tambah Q added over V. V kan ada tadi 12 volt. Q naught you kena cari daripada sini. Masukkan sini, dapatkan Q added tambah. So you dapat C lama. Boleh juga, tak ada masalah. Cuma panjanglah kerja you. Bila you guna C baru, Q pun mesti guna Q baru, V pun kena guna V baru, tapi V baru you sama. So that's why tak ada masalah. Siapa guna cara yang ni? Ha, Hadri guna cara apa Hadri? Tak ada cara cikgu, saya tak buat lagi. Betul madam. Saya lepas cari tu, orang kerja panjang madam. Awak guna cara macam mana Farazila? Saya buat yang cari Q dulu.
Lepas tu tambahkan dengan yang Q add tu. Lepas tu saya pakai pula formula yang C equal to ER sin tu. Min satu-satu, saya buat satu-satu. Yang maknanya awak cari Q0 dulu, lepas tu awak cari C baru, C lama dah ada, lepas tu baru guna formula ni balik lah. Haa, banyak kerja. Angel Link guna yang mana Angel Link? Guna yang cancel tu. Ni yang cancel ni, ha, bagus, ni cara bijak. Tapi madam yang CQ overview ni lagi cepat siapa madam? Mana ada lama lah. Awak kena cari satu-satu. Kena cari ni dulu, cari ni dulu. Lepas tu baru boleh masuk dalam ni. Faham. Adri. Lepas tu dia faham. Lepas tu dia tak buat rupanya. Tak, tak, tapi saya kira tekan kualiti saya tekan 3 langkah. Lepas tu dapat 2.81. Lepas tu. Aiman? Oh Aiman. Buat tak Aiman? Diam lah Aiman. Nanti masa nak akhir baru. Bye-bye cikgu. Ada tak Iman dalam ni? Ada tu ha Iman? Ada cikgu. Tak nak cakap je. Elok jangan cakap pasal line eh. Khairul Amin okey je cakap. Awak kan rumit dengan Khairul Amin. Ah, dia orang punya line-line cikgu. Oh line. Aiman pakai Selcom, Amin pakai Maxis. Ha. Tahu aja. Siapa yang di Paradila? Tahu aja je. Maxis terbaik. Kawan best friend. Jom kita semua tukar Maxis. Aduh. Okey. Soalan number 8. Sebab soalan ni kalau kau tak faham soalan dia memang tak boleh buat. So kena faham yang situasi dia yang saya cakap tadi tu. Yang concern adalah we. Ha, sebab dia ada connected battery. Baru awak boleh buat. Okay, question number 8. A fully charged parallel plate capacitor. Bila awak baca parallel plate, awak jangan bayangkan dia duduk dalam parallel plate ni. Maksudnya dia selari ni plate ni. Bukan dia pergi buat bentuk parallel. Bukan. Ha. Okay. So a fully charged parallel plate capacitor still remain connected with a battery. Ha, dia connected dengan battery. Okay, while you slide, you masuk ni pun dia masih remain. Okay, ini we constant lah. Do the following quantity increase, decrease or stay the same? Oh, ini dia suruh bagi statement je. Okay, apa jadi kat capacitor? Capacitor increase or decrease or stay the same. Apa fungsi kita letak at dielectric? Apa-apa terjadi tak kisahlah without battery atau remove battery. Capacitor bila you add je dielectric, the C will be increased. Ha, tu. Ingat ya, apa-apa terjadi bila nampak je add dielectric, C increase. Memang tujuan asal dia untuk increasekan C. Sebab you add a new ingredient, you tambah accessory. Ha, mestilah bagus. Betul tak? Macam you nak basikal, lepas tu you tambah aksesori untuk lajukan dia ke apa ke. Ha. Untuk kenapa awak tambah? Untuk apa? Untuk lagi bagus lah ke untuk lagi tak bagus? Okay, number B. The charge of what happened to the Q. Ha, so ini adalah remain. Dia ada power supply. So dia ada supplier. So apa yang constant? V. Constant. So V sama dengan add. So ini constant, D pun constant sebab jarak dia constant, E pun akan constant. So apa jadi kat Q? Okay, C sama dengan Q over V. V tadi dah constant. Apa fungsi untuk letak dielectric untuk increasekan C? So mesti apa jadi kat Q? Q mesti jadi increase. So that's why jawapan dia Q increase. So formula 2 ni gabunglah. Add VAT dengan C equals to Q over V. Okay, what happened to the potential different? Dah, you dah cakap dah tadi lah, V adalah constant. Itu je jawapan dia. Okay, saya ubah, saya kata sekarang ni saya remove battery baru saya slap a dielectric. So what happened to the C? Apa jadi kat C? Ingat, apa-apa kalau kita add dielectric, C sentiasa apa? Increase. Ha, yang ini kita remove battery. Okay, number B. What happened to Q? Dia tanya. So apa jadi kat Q? Q kalau kes ni akan jadi constant.
Kenapa jadi constant? Sebab formula dia, bila you remove, E akan berkurang. V equals to ED, D constant. E berkurang, V berkurang. So C sama dengan Q over V, V berkurang. C mesti nak meningkat dengan syarat Q mesti constant. Okay, number C, apa jadi pada V? V adalah decrease. So ini dua benda yang berbezalah, ini dengan ini. Kalau yang ni A tadi, C increase, B Q increase, C V constant. So ini dia punya perbezaan. So you boleh nampak perbezaan dia lah. So kena faham ya, bila ada battery V constant, power supply awak ada, so V constant. Kalau remove battery, Q constant. Lepas tu guna formula Watt tu, V equals to ED dengan C equals to Q over V. Okay, soalan number 9. A parallel plate capacitor have area, so ini area separated by a distance, so dia bagi distance. The plate in vacuum, so kalau vacuum dia sama dengan air lah, maksudnya ini C naught. If the potential difference, dia bagi V is 0.20.1, calculate capacitance and charge, so dia suruh cari C dengan Q. Okay, so ini adalah C naught. So kita tengok formula C naught, sebab ini tak ada dielectric. So bila tak ada dielectric, awak boleh guna equation number 16. C naught equals to E naught A over D. Apa beza 16 dengan 17? 16 bila without dielectric, air atau at vacuum. Kalau ada dielectric, please guna 17. So saya akan guna nombor 16, C naught equals to E naught A over D. So E naught 8.85 darab 10 kuasa 12. Area U 280 × 10⁻⁴, sebab tukar unit, divide by distance dia 0.55 × 10⁻³. Ini negative 12 ke 12 dia? Saya tak faham dulu. Negative. So saya dapat C naught 4.51 power of negative 10 farad. Betul tak? Okay, betul. Okay, number B. Amount of charge on either plate. So dia minta Q. So C sama dengan Q over V. So Q sama dengan CV. So C 4.51 × 10⁻⁰, VU 20.1. So you dapat 9.06 power of negative 9, unit dia coulomb. Okay, memang dia kata cari amount of charge on each plate. Bukan you kena buat dua-dua, tak payah. Sebab apa? Kalau untuk kapasitor dia ada dua plate, satu positif, satu negatif. One akan simpan 9 positif × 10⁻⁹, satu lagi akan simpan yang negatif. So itu maksud dia, satu akan positif, satu akan negatif. Dan bila bergabung ni dia neutral, bila neutral dia dapatlah nilai itu balik. Dia bukan tambah, bukan dapat zero, bukan dapat dua kali ganda, bukan. Charge dia ada dua jenis, positif, negatif, tapi nilai dia adalah sama. Madam. Ya. Yeah. 9.07. 9 poin. Kenapa saya dapat 9.06? 9.065. Saya dapat 9.055. Haa, 9.7. Ya, 65. Sebab tadi kita direct. Siapa yang buat direct, dia dapat 9.06. Siapa yang, kita kena guna ni lah sebab kita letak ni.
Sebab soalan ni B. Kalau soalan tu bersambung, betul. Kita kena guna calculator direct. Cuba tekan nilai ni. 4.51 darab 10 kuasa negatif 10 darab 20.1. So awak akan dapat ni. Okay. Boleh? Boleh, madam. Boleh. Dia tak buat, dia cakap boleh. Saya buatlah medium. Nampak setengah saya dah faham. Betul-betul. Cik medium aja saya faham. Cikgu dia support kamu. Yelah, yang lain semua tak tahu apa jadi. Dah lost battery. Dia Suhadri je yang faham. Madam, kita semua support madam. Betul. Kenalah buat. Kenapa you tak buat? Kan dah habis dah kat kuliah. Aduh. Elok pula internet hari ni ya. Madam, kat rumah saya memang lag gila. Tak tahu kat sini okey. Tak elok madam. Saya terkeluar banyak kali. Saya baru dapat masuk. Oh. Ha, itulah perasaan saya kat rumah. Ha, itulah perasaan Hadri kat rumah. Betul? Ha, itulah Suhadri kena duduk sini lah. Duduk kat Kemenes tu. Biar dia seorang duduk kat sini. Okay. Dah, yay, last question. Number 10. A capacitor with air between the plate. So, ini air. That's why saya bulat perkataan air. Sebab air tu menunjukkan dia adalah C naught. Okay, dan dia bagi charge 200. So, V. Then, disconnected pula dengan bateri. So, dia remove lah. Remove bateri. When a piece of glass is placed between the plate. So a piece of glass ni adalah actually dielectric. So dielectric ni kan boleh piece of glass, mica, oil, apa-apa yang masuk selain pada air itu sebenarnya adalah dielectric. The voltage across the capacitor drop to. So ini adalah V final lah. So yang ini V initial, ni V final. Drop to eh. Ini tak boleh tolak lah. So ini final ni. Calculate the dielectric constant. So they ask you to find ER. So, formula ER hanya ada dua, iaitu ER equals to E over E naught. Tak akan guna, jarang kita guna formula ni. Melainkan you ada E lah. E itu adalah permittivity of dielectric material. So, kita akan guna formula yang ni lah. C equals to ER C naught. Okay, number 10. C equals to ER C naught. Okay, sekarang ni saya nak carikan ER sebagai subjek. C over C naught. Okay, kita guna yang formula yang biasa tu yang kita tadi baru kita belajar. Q over V, satu lagi Q naught over V naught. Apa yang boleh cancel? Ha, so, bila kita remove battery, dia tak ada power supply. Dia tak ada orang backup dia. Ha, so, bila dia tak ada orang backup dia, V dia tak constant. Ha, saya, awak ingat yang tu. Dia tak ada power supply, V tak constant. V akan berkurang. Disebabkan E akan berkurang. Sebab bila dia tak ada power supply, dia derive dia punya own. So dia ada electric field. Lepas tu you add a slam of the electric. So E akan berkurang lah sebab you letak dia punya molecule being oriented. So molecule telah menghalang arus electric field ni. So electric field berkurang, E berkurang. So kita guna formula C equals to Q over V. V berkurang, C mesti meningkat sebab bila add dielectric C mesti meningkat. So Q akan jadi constant. So Q lah yang boleh potong. So you akan dapat V naught over V. So saya akan guna formula ni lah. ER sama dengan V naught over V. V naught saya tadi original dia 100. V dia 25. So dapat berapa ni? 100 bagi ni? 4. 4. Ada unit tak? Tak ada. Kenapa tak ada 4? Sorry. Kenapa tak ada unit? Sebab dia adalah ratio sebenarnya. Volt, potong-potong. So tak ada unit lah. 4. Ha, senang buat macam ni. So that's why saya suka guna cara ni. Dia direct sebenarnya. Kalau tak guna cara ni, awak kena cari C asal C naught. C naught kena cari, awak kena cari C lama, C baru. Ha, banyak kerja lah. Okay. Boleh? Boleh, madam. Boleh aja. Cepat betul saya ada ni boleh. Dia nak. Bagus lain dia. Betul. Online tak sempat nak cakap. Faham.
Kak Aisyah kan? Aisyah okey Aisyah? Saya ajar hilang lagi. Okey madam. Tak sempat nak cakap madam sebab tangan pen pegang. Eh, pegang pen. Jadi tak sempat tekan mouse. Tak nak tekan mic. Maksudnya hati tu laju eh. Madam, saya tangan kiri saya tekan mic. Tangan kanan saya pegang pen. Oh. Bagus ni. Boleh jadi ni. Operator. Tak pegang pen langsung. Sebab you dah siap kan? Aduh, ayah-ayah. Betul, patutnya Ken lah lagi cepat jawab sebab dia tak pegang pen langsung. You punya ni eh, line you slow eh. Okay, so kita dah habis ni. Kita dah buat ke objektif? Oh, dah buat dah juga objektif. So, cuba kita tengok soalan pasia. Ni eh, PSPM. Okay, tengok soalan pasia. So, kena berjumpa lah dengan pasia ni. Okay. Ada error lagi. Tak ada error ni kenapa? Tak ada apa-apa ni sebab dia suruh cari charge. Ha, ni tak ada error ni, tak ada, buang je. Saya tak tahulah kenapa ada error-error ni. Okay, so kita tengok soalan later. Saya yang ini bukan later tau. Yang ini adalah sekejap ya, saya tengok dekat sini. Cikgu. Ha. Nak tanya soalan 2B. Tutup. Yang charge dia yang capacitance dia tak bagi tahu yang mana C1, C2 atau C3. Oh, yang ni. Bukan saya tak tahu eh ni. Madam nak lukis. Ha ni. Ni C1, oh. Ni C1, ni C3, C2, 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 C2. Okey, terima kasih cikgu. 1, 1, 3, 2, 2, 2, 2. Foto apa-apa. 5. Ini dah nak. Yang ni. Ke ni bukan, sama juga ni. Oh ni tukar surat. Kan. Saya nak tengok soalan tahun lepas dia keluar apa. Okey, kita tengok soalan tahun lepas. Okey, mana nak soal apa? Buat tak pasti bakal ni. Kita kena tengok soalan tahun lepas apa yang pernah keluar. 175. 1, 7. Not sure, madam. Mana 1, 1, 7. Wah, jauhnya 1, 7. 1, 7, 5. 1, 7, 5. Okay, 1, 7, 5. Ini 2018, 2019 tak ada ya? 2019. 2019. Oh. Ada 1, 8. Ha, 1, 8 ni. Okey. Kita tengok soalan nombor ni. Dia tanya pasal apa ni? Okey. So dia bagi graf. Ini graf Q lawan T. So dia bagi kulob. Ini T dalam mikro. Darab 10, negatif 6. And then dia bagi kapasitor. Kenapa kapasitor ni bentuk macam ni? Kapasitor dalam bentuk macam ni. Kenapa terus CD ni? Tak faham. Apa ni? Dia salah tulis lah tu. Okay. The figure 2A show how the charge Q on the capacitor P change with time T when the T is charged through 20 ohm. Determine the capacitor of the capacitor P. Huh?
The graph 2A show charge Q on the capacitor P, okay, change with time when it's charged through 20 ohm resistor. So dia bagi R. Determine capacitance P. So saya nak cari C dekat P ni. Saya ada time constant, tau equals to RC. So R, mana yang tahu? Ha, mana yang tahu? Zero, dia saja je bagi you dua-dua ni. Ha, dia saja bagi you. So mana yang tahu? 0.63 80. Ke 0.80. So 80 yang tahu. Sebab ini adalah proses charging. Sebab ini graf charging. So kita akan pilih yang ini. Jangan pilih yang ini tau. Yang ini kalau proses discharging. So maksudnya you guna formula tau equals to RC. So tau you dah ada 80 darab 10 negatif 6. Resistance dah bagi 20 ohm. So boleh dapat C. So itu adalah C efektif. C efektif. So apa ni? Oh tak adalah CPP lah. So itu adalah CP. Sebab dia kata graf yang ini, okay, figure 2.A ni adalah graf untuk kapasitor P. Ha, so terus dapatlah CP. So 80 bahagi 80 kuasa negatif 6 bahagi 20. So saya dapat CP saya 4 darab 10 negatif 6 unit farad. Ha, so ingat unit dia mesti farad. Ya? Yeah? Okay. So saya rasa ni 2 markah. Okay, soalan number D. Capacitance P is then arranged and shown in figure 2B. Ha, baru masuklah ini. Determine C effective. So, ini bentuk apa? Ha, macam mana nak settlekan ni? Settlekan yang ini dulu. Yang ini adalah bentuk series. Ha, so, bila awak dah settle yang ini, baru masuk itu dia akan jadi bentuk parallel lah. So, saya akan buat series. Iaitu kita tak ada label kan, so kita buat CA lah, CA. Okay, series iaitu 1 over CA sama dengan 1 over 2 plus 1 over 3 plus 1 over 5 microfarad. Okay, so CA akan dapat 1 over 2 plus 1 over 3 plus 1 over 5. So 1 divided by answer, so you get 30.31 microfarad. Yang ini tak perlu buat titik perpuluhan lagi because we don't get the final answer. Biar je dalam fraction. Okay, this one gambar rajah dia akan jadi bentuk macam ni. Ini PCP, ini CA. So yang ini akan jadi parallel. So awak buat parallel. So C efektif sama dengan CP tambah CA. So CP tadi adalah 4 darab 10 negatif 6 tambah CA 30/31. Kena letak ya micro ni. Kalau awak tak letak, oh tak boleh. Sebab micro tu hanya dekat dia ni. Dekat siapa ni? Dekat ni. Ni dah ada micro. Nanti kan double pula. So saya padam ni. So saya letak sini micro. Ini mikro, saya faradkan dia lah. Yang ini dia punya unit. So saya akan dapat tambah 4. Tambah 4 lah kan. So dapat jawapan 4.97 microfarad. Itu jawapan dia. Boleh tak? Kalau keluar soalan macam ni, awak rasa awak boleh buat tak? A, B. Macam tu lah 4 markah. Boleh tak? Boleh. Boleh, madam. Okay, so belakang ni ada banyak tau. Ni you boleh buat. That's why saya kata banyak benda sebenarnya awak kena buat. Belakang ni banyak yang formula yang you kena. Ni lah. Kena buat. Banyak. Ha, so tak apa, you settlekan dulu yang PSPM ni dulu. Yang ini ada berapa soalan ni. Ni nanti kena buat lah.
So yang ini ada hanya ada berapa ni? Ada 10. So buat je ni 10 soalan. So tolong buat yang ni dululah. Nanti kita cuba try buat. Kalau ada masa kita buat yang belakang tu lagi. Okay, so ada apa-apa soalan? Saya stop record dulu.